Baru-baru ini pelakon Amirul Afendi pernah mengaku mahu berhenti dan mengundurkan diri daripada dunia seni kerana dikatakan produser lebih mementingkan paras rupa daripada bakat seseorang pelakon. Namun, sokongan daripada rakan dalam dunia seni seperti Namron, Rona Zahirul Azim membuatkan dia bertahan. Bagaimanapun pelakon besar, Amirul Afendi membuktikan rupa bukanlah segalanya apabila dia muncul sebagai the villain dalam music video terbaru Yuna yang berjudul Blame Maske. Rata-rata netizen kagum dan memuji pelakon tersebut.